Go. Bekas Perdana Menteri Najib Razak mahu UMNO dan BN memenangi pekan dan keempat-empat kerusi DUN dalam parlimen itu dengan majoriti undi yang jauh lebih besar pada pilihan raya umum PRU akan datang. Kedudukan kita hari ini kuat di pekan, UMNO BN kuat di pekan dan matlamat kita tidak semata-mata nak menang. Matlamat kita nak pekan dimenangi dengan majoriti tertinggi di kalangan semua calon kita. Kita nak pulih semula walaupun dulu kita menang pada 2018, majoriti 24,859. Kalau rakan-rakan saya lain dapat 24,000 majoriti, kira dah meloncat. Tapi kita di pekan 24,000 majoriti itu dianggap menurun daripada PRU sebelum itu, bagi kita ia bukan merupakan pencapaian yang memerangsangkan. Tapi kali ini 24,000 itu kita nak tingkatkan jauh lebih tinggi bagi PRU 15 ini, insya Allah, kata ahli parlimen pekan itu.